beli makanan sambil beli sambil dakwah. Kak, kau nampak akak tu tak pakai tudung? Kak, akak ni cantik kak, tapi kalau akak tutup aurat lagi cantik memang aku. Boleh? Kalau pakai lipstik batal ke puasa Ustaz? Pakai lipstik tak batal puasa, tapi perempuan pakai lipstik yang melampaui batas haram kerana tabarruj. Macam mana nak rasa masakan ketika puasa? Letak kat telinga. Ambil gulai, letak kat telinga.